Okay, hari ni kita akan masak epok-epok. Kulit epok-epok ni. Bahannya tepung. Tiga cawan tepung. Kunyit. Kunyit ni. Masukkan dalam tepung ni. Dan tepung. Sebiji telur. Mula-mula kita panaskan minyak. Minyak lebih kurang 3/4 cawan. Kacau sebati. Minyak ni ke dalam tepung ni. Okay. Bismillah. Okay, kita kacau. Sebati, tepung, minyak, kunyit dan garam. Masukkan ni telur sebiji. Kita masukkan air sejuk kurang setengah gelas. Bismillah.
kuantiti epok-epok. Bahan-bahannya ialah kentang yang telah dipotong, potong lada dan rebus kentang ni. Stir hotdog, fish cake yang dah kita potong halus. Potong halus dah. Dia dah cik halus. Hotdog, fish cake. Bahan-bahan lain, bawang putih yang dah dimayang, bawang besar dan kari. Macam biasa, garam, rempah kari. Okay, kita panaskan minyak. Ini bahan untuk tumis supaya lagi lebih harum bau dia, iaitu jintan, apa rempah-rempah yang lain, jintan putih, jintan manis, herba dan biji sawi. Thank you.
masuk kentang yang telah dipotong tadi. Banyaknya. Okey. Ini 8 8 8 8 8 8 8 8. Okey. Okey. Inti untuk bulat. Picit tolak. Okey. Siap satu. Ulang langkah seterusnya lah. Sama je. Buat. Sampai kelihatan macam ini.